Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Insyaallah kita akan teruskan siri kajian hadis kita. Coba buka kitabnya muka surat 338. Nomor hadis 677. Beberapa hadis sebelumnya telah dipelajari sama berkaitan dengan niat. Sementara hadis 677, 678 dan juga 679 kaitannya dengan aklus sahur wal fitr, makan sahur dan berbuka. Jadi satu tajuk. Campur 680. Ini satu tajuk. Saya bacakan dahulu hadis-hadisnya, kemudian nanti kita jelaskan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadis yang ke-677. An Sahl bin Sa'din radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la yazalun nasu bi khairin ma ajjalul fitrah. Hadis yang disepakati oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu an bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, manusia sentiasa dalam kebaikan selama mana mereka menyegerakan berbuka. Ta'jilul fitri. Disepakati Bukhari Muslim. Maksud secara ringkasnya, zahir hadis dianjurkan menyegerakan berbuka jika telah tiba waktunya. 678 hadis yang dikatakan Imam Tirmizi daripada Abi Hurairah radhiyallahu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ahabbu ibadi ilayya a'jaluhum fitran. Nabi bersabda, Allah berfirman, hamba yang paling aku cintai. Ini sabda Nabi, firman Allah, hadis kursi namanya.
hamba, yakni dengan manusia yang paling aku sukai, paling aku cintai, kata Allah, yakni mereka yang lebih bersegera berbuka. Maknanya makin cepat berbuka, makin menyegerakan makan berbuka bila telah dipastikan masuk waktunya, itulah hamba yang paling disukai oleh Allah. Zahir hadis bermaksud menjelaskan bahawa pahala yang akan diperoleh oleh mereka yang segera berbuka akan lebih daripada yang melambat-lambatkannya. Hadis yang selepasnya 679 berkaitan dengan sahur. An Anas ibni Malik qal, daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu katanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tasahharu fa inna fis sahuri barakah. Baginda bersabda, bersahurlah kamu, makanlah kamu pada waktu sahur, kerana di dalam sahur itu ada keberkatan. Dari segi zahir hadis, hadis ini sebagai dalil bahawa makan sahur hukumnya sunnah muakkadah. Dan hadis terakhir dalam bab ini, yang tentang makan sahur dan berbuka, hadis yang ke-680, An Sulaiman ibni Amir ad-Dabiyi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daripada Sulaiman bin Amir ad-Dabi dari Nabi SAW, dia berkata, baginda bersabda, idza aftara ahadukum, apabila seseorang kamu hendak makan berbuka, untuk berbuka puasa, fal yuftir ala tamrin, hendaklah ia berbuka dengan makan tamar. Fa illam yajid fal yuftir ala ma, jika tidak dijumpai tamar, minum air. Fa innahu tahur, karena sesungguhnya ia, yakni air itu adalah tahurun, bersih dan membersihkan, suci dan menyucikan. Zahir hadis, dianjurkan memulakan berbuka puasa dengan tamar ataupun minum air. Nih, jadi 1, 2, 3, 4, 5 hadis ini satu tajuk. Satu tajuk berkaitan dengan as-sahur dan al-fitru. Baik, sekarang penjelasannya. Pertama, saya ingin sampaikan, yakni di bawah tajuk ta'jilul fitri wa ta'khirus sahur. Ta'jilul fitri wa ta'khirus sahur, menyegerakan berbuka dan melambatkan sahur. 5-6 hadis tadi tajuknya begitu. Ta'jilul fitri wa ta'khirus sahur. Di bawah satu tajuk saja, dengan satu tajuk saja. Jadi senang kita mengingat, kita simpulkan terus sahaja. Ta'jilul fitri wa ta'khirus sahur. Ini tajuknya. Ini tajuknya. Ada yang membezakan begini ya mas sekalian.
Kalau makanannya yang kita makan itu pagi itu namanya suhur. Kalau waktunya disebut sahur. Ada pakar bahasa membezakan itu. Jadi makanannya, nama makanan itu suhur. Sinnya di dhammah. Suhur, suhur. Sedangkan masa kita makan itu namanya sahur. Jadi kalau ditanya, bila awak makan? Tadi waktu sahur. Apa yang awak makan? Suhur. Begitulah. Nah itu hanya istilah bahasa saja. Salah tidak berdosa. Salah tidak. Hanya tukar baris saja. Daripada sa menjadi su, dari su menjadi sa. Jadi kalau bertanya bila, jawabannya tadi waktu sahur. Apa yang awak makan tadi? Suhur lah. Suhur awak tadi terdiri pada apa? Oh, bubur, kurma. Tadi suhur awak makan apa? Oh, saya makan nasi pecel. Pahamnya. Baik. Menyegerakan berbuka dan mentakhirkan makan sahur. Ini tajuknya. Tajuknya. Hadisnya telah dijelaskan. Tadi yang hari yang pertama, muttafaq alaih, bahkan dalam riwayat Ahmad ditambah akhirus sahur. Akhirus sahur. Itu dalam riwayat Ahmad. Lambatkan sahur kamu. Apa alasannya? Di dalam hadis yang dikatakan oleh Imam Abu Daud, ini hadis yang pertama tadilah. Ya. Hadis pertama yang kita baca tadi, dalam riwayat Ahmad, dengan lafaz akhirus sahur, lambatkan sahur. Kemudian dalam hadis Sunan Abu Daud, disebutkan oleh Nabi alasannya. Li'anna al-yahud wan nasara yuakhiruna al-fitra ilas istibakin nujum. Di dalam hadis yang kita pelajari yang pertama tadi, bahwa Allah manusia sentiasa dalam keadaan baik selagi mereka menyegerakan berbuka. Dan dalam hadis selepasnya, yakni melambatkan sahur. Alasannya, kata Nabi dalam Sunan Abu Daud, kerana Yahudi dan Nasrani suka sangat melambatkan berbuka. Hingga istibakin nujum. Sehingga bila bintang-bintang ini sudah kelihatan dengan cerah. Begitu matahari tenggelam, tentulah bintang belum nampak semuanya. Karena masih ada mega di ufuk barat. Nanti bila mega di ufuk barat sudah lenyap, ya minimum sudah masuk waktu Isya, bintang-bintang tadi sudah kelihatan sangat cerah. Barulah Yahudi dan Nasrani berbuka. Jadi mereka suka melambatkan berbuka, maka Islam Nabi memerintahkan umatnya untuk menyegerakan berbuka. Sebab ingat, salah satu daripada ciri khas agama Islam, syariat agama Islam yang oleh Nabi, yakni mukhalafatul kuffar. Ini alasannya. Jadi kalau ditanya kenapa kita disunatkan untuk menyegerakan berbuka dan melambatkan sahur, alasannya yakni untuk mukhalafatul kuffar. Apa makna mukhalafatul kuffari? Menyalahi, ya menyalahilah orang-orang kafir. Jika orang kafir buat, kita jangan buat. Jika mereka tak buat, kita suruh buat. Mereka berbuka, kita pun berbuka. Supaya berbeza, bila mereka berbuka dilambatkan, maka hendak kita berbuka disegerakan. Begitulah. Jika mereka tidak makan sahur, kita suruh makan sahur. Sebab mereka tidak makan sahur, nanti ada hadisnya. Ini mukhalafah. Itu ciri khas agama Islam. Salah satu ciri khas agama Islam, syariat Islam, yakni kita diajar untuk berbeza.
dengan orang-orang kafir. Orang-orang kafir. Mereka suka melambatkan berbuka hingga semua bintang-bintang itu nampak jelas, terang. Dan itu pasti bukan semasa matahari baru terbenam. Tapi ketika merah di ufuk barat telah hilang sepenuhnya. Nampaknya cara berbuka Yahudi dan Nasrani ini ada kemiripan. Waktu berbuka Yahudi dan Nasrani bila mereka puasa ini ada persamaan atau kalau boleh katakan mirip lah. Kalau kita tak kata sama. Dengan waktu berbuka oleh setengah fahaman Syiah. Sebab fahaman setengah Syiah ini bukan ketika terbenam matahari, tapi hingga hilangnya asyafaqul ahmar, yakni mega merah yang itulah mega namanya ya. Bahasa Melayu mega kah? Yang terang tu kan. Apa alasannya? Alasannya ini ayat Al-Quran. Ini fahamnya tengok ya. Saya hanya nyampaikan bagaimana orang memahami Al-Quran boleh berbeza. Fahaman berbeza walhal ayatnya sama. Coba lihat jemaah sekalian. Di dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah, walaupun belajar hadis dipakai bawa Qurannya ya. Tapi saya tahu Quran sentiasa dibawa kemana-mana. Lihat di dalam surah Al-Baqarah ayat yang ke-187. Ayat yang agak panjang. Tapi di situ ada ayat yang berbunyi, nih. Tsumma atimmus syiyama. Macam mana tu? Tsumma atimmus syiyama. Ada tak? Belum jumpa. Baca sampai ada huruf pertama hingga akhir. Tsumma atimmus syiyama ila laili, betul? Baik, nih yang diperbincangkan ini nih. Kenapa mereka berbeza masa untuk berbuka? Khasnya antara umat Islam, orang Yahudi, Nasrani, kita sudah jelas. Itu pilihan mereka. Mereka buka selepas gelap malam. Nabi kata, jangan. Terbit saat terbenam matahari, ya, bukalah, segerakan. Supaya kamu berbeza dengan Yahudi, Nasrani. Fahaman Yahudi Nasrani tadi rupa-rupanya ada persamaan, ada kemiripan dengan fahaman setengah fahaman Syiah. Setengah fahaman Syiah memahami firman Allah, "Tsumma atimmus syiyama ilal laili." Tsumma kemudian atimmu sempurnakan olehmu as-syiyama berpuasa itu ilal laili. Apa tu? Ila maknanya kan? Kepada. Ila laili hingga kepada waktu malam. Pada waktu malam. Baik. Perkataan malam itu, lail itu yang kita jawab malam itu, memang makna asal jemaah sekalian, makna asal lam, ya, lam, itu mana asalnya bukan malam. Mana asal lam, ya, lam, itu mana asalnya, yakni hitam pekat. Hitam pekat ke hitam metalik? Kalau terang, benderang. Gelap, gulita. Putih, melepak. Putih, melepak. Hitam, legam. Hitam legam. Tuh. Lain itu mana sesuatu yang hitam betul lah. Itu makna asal lail. Jadi, menurut faham mereka, bila Allah suruh kita berbuka, sempurnakan puasa hingga lail,
Maknanya awak tidak boleh berbuka ketika baru terbenam matahari. Sebab ketika baru terbenam matahari, cuaca belum hitam legam. Cuaca masih cerah. Kan Quran kata ilal lail. Lail itu maknanya suasana ya sudah begitu gelap. So itu minimum yakni hilangnya as-safaqul ahmar di ufuk barat. Atau selepas masuk waktu Isya. Itu fahaman mereka. Jadi memahami al-lail itu. Sedangkan Nabi memberi contoh. Nabi memberi contoh bahwasanya begitu terbenam matahari, kita disuruh untuk segera berbuka. Jadi malam itu dalam pengertian agama bermulai pada terbenamnya matahari hingga terbitnya fajar shadiq. Itu malam. Malam adalah waktu, masa antara terbenam matahari hingga terbit fajar shadiq. Jadi itulah perbezaannya. Kenapa ada yang memahami buka hingga waktu Isya? Ya karena masalah lail itu. Lail itu diartikan malamkah atau lail itu dikembalikan kepada makna asalnya. Sebab kalau waktu maghrib itu belum lail, masih terang apa? Masih cerah. Tapi tak apa, itu saya menyampaikan Islam pertama tadi apa? Kita disuruh menyegera buka. Alasan kata Rasulullah SAW dalam hadis Abu Daud supaya kita berbeza dengan Yahudi dan Nasrani. Oleh sebab Yahudi dan Nasrani ini suka mentakhirkan, melambatkan berbuka hingga istibakun nujum. Dan sunnah al-sunnah jamaah pun berbeza dengan faham setengah faham Syiah yang bukanya setelah masuk waktu Isya paling tidak. Karena lail maknanya hitam, pekat, legam, dan seterusnya dan seterusnya. Kemudian di dalam hadis yang lain, ini kan ini serentak ya, penjelasan ini serentak, itu tentang fitrinya, ta'jil. Yang takhir sahur, melambatkan sahur, mentakhirkan sahur. Apa istilah lambat itu berapa lama jarak masa antara makan sahur dengan masuk waktu subuh umpamanya. Sehingga dikatakan melambatkan untuk mendapatkan sunnah. Dalam hadis Bukhari, dalam hadis Imam Bukhari, daripada Zaid bin Thabit, Anas bin Malik meriwayatkan, Zaid bin Thabit meriwayatkan, dia berkata, tasaharna ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami pernah makan sahur atau makan suhur bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pernah, kata Zaid bin Sabit, kata Anas bin Malik. Thumma qama ila salat, usai makan sahur, Nabi pun berdiri salat subuh lah tu maksudnya. Qultu, laku bertanya, kam kana bainal adhani was sahur? Berapa lama ya jarak masa, gap masa antara berhentinya Nabi makan sahur hingga salat subuh? Berapa lama tu jarak masanya? Mereka kata, qal qadru khamsina ayah. Qadru khamsina ayah. Yakni selama sekadar membaca 50 ayat. Ini yang membaca lancar ya, kalau membaca merangkak 50 ayat itu 3 jam. Bacanya lancar dan bertajwid. So, kalau membacanya merangkak 3 jam. Kalau dia lancar tapi tak bertajwid, ya mungkin ya dalam 2 menit lah. Sebab tak ada pendek, tak ada panjangan. Macam orang baca Al-Fatihah, tak pakai tajwid, berapa lama? Ya mungkin 15 saat. Bismillahirrahmanirrahim. Borin. Kan itu langsung tak ada tajwid. Bismillahirrahmanirrahim. Panjang pendek tak ada. Bismillahirrahmanirrahim. Borin.
Tu yang tarawih 5 minit tu. 50 ayat. Berapa lama agak ente ya? Walaupun hakikatnya jamaah sekalian, walaupun hakikatnya mentakhirkan itu adakah mesti ada gap masa antara berhenti makan sahur dengan solat subuh, adakah mesti ada gap masa? Tidak. Kalau ikut Al-Quran, tidak. Lihat ayatnya. Kembali pada ayat yang saya tunjukkan tadi. Surah Al-Baqarah tadi. Tengok semula surah Al-Baqarah tadi. Ayat 187 tadilah. Di situ sebelum ada keratan ayat, di tengah-tengah tu ada keratan ayat. Wakulu washrabu. Ada ya? Wakulu dan makan olehmu. Ini malam Ramadan ni maksudnya. Pada malam Ramadan, Allah kata wakulu, makanlah, makanlah. Washrabu dan minumlah. Bila Allah izinkan makan pada malam Ramadan, sebab besoknya dah tak boleh makan. Siang hari tak boleh makan. Hatta sehingga yatabayyana lakum, menjadi nyata lakum bagi kamu al-khaytul abyad, benang putih, minal khaytil aswad, dari benang hitam. Minal fajri, daripada fajar. Benang putih itu yakni masuk waktu subuh, benang hitam itu malam. Jadi benang itu macam padan lah. Orang dahulu ketika turun ayat ini jamaah, ini kisahnya agak lucu juga. Ketika turun ayat, makanlah kamu, minumlah kamu pada malam Ramadan. Sebab siangnya tak boleh makan, tak boleh minum. Hingga nampak jelas bagi kamu antara benda putih dan benda hitam. Jadi ada sahabat, masa nak tidur itu letakkan sebelahnya itu kain, satu berwarna putih, satu berwarna hitam. Jadi jika dia bangun tidur dan nampak masih belum bezakan mana putih mana hitam, masih boleh makan. Bangun lagi, masih tak jelas, boleh makan. Tapi bila sudah, yang ini putih, yang ini hitam, dah tak boleh makan. Maknanya sudah terang kan? Sudah terang. Wahai yang dimaksudkan oleh Allah tidak seperti itu. Kemudian dalam satu riwayat, Allah utuskan Jibril. Turun dari Sidratul Muntaha, memberitahu, menyampaikan Nabi hanya 2 patah kalimat. Riwayat menyatakan, saya sudah menyatakan, ayat terpendek sekali yang dibawa oleh Jibril, ayat ini. Minal fajri. 2 itu aja. Minal fajri maknanya apa tu? Minal fajri. Daripada fajar. Hanya 2 patah kata. Jibril turun daripada Sidratul Muntaha, bagi kepada Nabi, dari yang dimaksudkan benang putih, benang merah itu fajar sodik. Bukan benang, bukan kain. Tengok, turun dari Sidratul Muntaha, daripada alam malakut ke alam basyariah, membawa 2 patah kata. Minal fajri, betul balik. Itu kira berbaloi ke tidak? Ya, berbaloi ni wahyu Allah. Pendapat menyatakan inilah ayat yang paling pendek, wahyu yang paling pendek dibawa oleh Jibril. Jadi maksudnya keharusan makan dan minum malam hari itu selagi belum masuk waktu subuh. Jadi gap masa akhirnya tidak ada. Sebab itu kalau kita pertanyaan begini punya, boleh tak kita menetapkan waktu imsak umpamanya? Jawapannya boleh dengan niatnya untuk berhati-hati. Apa alasan menentukan waktu imsak? Mesti berhenti karena biasanya berapa minit ya? Imsak ya? 10 ya? 10. Ya mungkin dalilnya tadi. Hadis yang kita bacakan tadi. Daripada Anas bin Malik. Daripada Zaid bin Sabit. Riwayat Bukhari tadi. Berapa jarak masa antara Nabi sahur dengan solat? Ya lebih kurang membaca 50. Mungkin itu ayatnya. Kan? Tapi berdasarkan Al-Quran, sebenarnya tidak ada dalil yang mesti ada gap masa. Tidak ada. Sebab Al-Quran kata, sehingga nampak jelas bagi kamu
Fajar. Jadi selagi belum masuk waktu subuh, kita masih dibenarkan untuk makan. Hanya kalau kita nak mengambil sikap ikhtiyat, ihya itu mana sikap berhati-hati, takut nanti terlajak, makan terlalu sedap, ambil terlebih, baru dapat separuh, sudah azan, azannya pula tak dengar. Macam mana boleh tak dengar? Dia sengaja tidak mau dengar sebab semua tingkap ditutup. Kan? Masa sahur pula, telinganya disumbat dengan apa tu? Jadi saja, sekali makan, lepas makan pula tengok jam, loh, dah 6:30, pura-pura terkejut. Wah, disengajakan. Takut macam itu. Takut macam itu. Jadi kalau saya tanya, bolehkah kita berhenti menahan diri imsak? InsyaAllah tidak salah. Berdasarkan hadis tadi Nabi. Kan 50 ayat. Itu kalau niatnya ikhtiyat. Tapi kalau pertanyaan, adakah ada dalil secara qat'i tentang adanya imsak? Tidak adalah. Yang ada, ayat Quran, makanlah, minumlah, selagi belum masuk. Itu jika anak katakanlah masih makan juga, walaupun tengok masa di situ, waktu imsak. Ya, jangan disuruh berhentilah budak tu. Kan? Masih boleh. Biasanya 10 minit ya. Kan belum masuk waktu subuh. Orang tuanya, tak sudah nak, ini imsak nak. Waktu imsak tak boleh. Waktu imsak masih boleh makan. Yang tak boleh makan tu bila dah masuk waktu subuh. Sebab start imsak itu terbit fajar. Imsak itu menahan diri. Amsaka yumsiku menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa. Itu namanya imsak. Masanya bermula terbit fajar. Macam haji pun ada imsak juga. Bila orang sudah sampai miqat, pakai kain ihram, niat ihram, haji atau umrah, disitulah masa bermulanya imsak. Menahan diri daripada perkara-perkara yang ditegah, yang asalnya halal. Kan ada pantang larang ihram. Imsak itu menahan diri. Menahan diri. Paham ya? Jadi, saya ulangi, kalau pertanyaannya boleh tak kita berhenti sebelum menentukan waktu imsak, jika niat untuk sikap berhati-hati tidak salah. Kan memang ada dasarnya. Hadis tadi mungkin boleh jadikan alasan. Sebab Nabi berhenti sahur hingga solat subuh, ada masa lagi lebih kurang baca 50 ayat. Hanya 50 ayat itu ayat mana tidak disebutkan lah. Kalau ayat yang 5 ayat katalah baca Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad, baik, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, alhamdulillah, 4 ayat. Baca 10 kali dah 50 ayat lah. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, alhamdulillah, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, alhamdulillah. Baca kan 11 kali atau 12 kali ya. 12 kali dah kira 50 ayat. Apalagi bacanya laju tadi. Tuh, adapun dari segi dalil secara qat'i, saya ulangi, adakah ada dalil secara qat'i yang menetapkan mesti berhenti makan sahur itu 10 menit sebelum waktu subuh? Jawabannya tidak ada. Karena Quran kata, makan aja lah. Sehingga terbit fajar. Nah, sehingga terbit fajar. Qala fi samahi ay sara fi milatina syi'ara li anna bi'a samau lahum wa hadis dalil ala istibai ta'jil fitri idza tahaqqaqa huruf syamsi birru'yah. Seperti mana yang dikatakan tadi, pada segi zahirnya hadis ini sebagai dalil disunnahkan menyegerakan fitrah berbuka apabila telah nyata, telah benar-benar nyata, yakin bahawa matahari telah terbenam. Telah terbenam. Sekarang bagaimana jika ternyata selepas makan berbuka, dah minum dah ni, tiba-tiba belum masuk waktu buka umpamanya. Macam mana buka puasanya? Dia sudah yakin tu, wah sudah buka, bismillahirrahmanirrahim. Dhahamad dhama wa abtalatil uruq wa thabatal ajr insyaallah.
Sedap pula yuku ini beli mana? You udah makan ke pukul berapa? Lah, kurang 5 menit. Macam mana puasanya? Bapol atau soh? Enggak, ini pelat Arab. Bapol atau soh? Soh. Sah. Ya betul. Batal. Tak sengaja. Begini kaidahnya. Ini kaidah nih, kaidah fikhiyah. Kaidah fikhiyah. Al-aslu baqa'u makana ala makana. Baqa'u makana ala makana. Hukum asal sesuatu itu baqa'u makana. Kekalnya apa pada kekalnya sesuatu pada keadaannya ala makana pada waktu dalam keadaan atas keadaan sebelumnya. Maksudnya begini. Ketika kita berpuasa, jamaah sekalian, tiba waktu buka, sebenarnya asalnya waktu kita buka itu siang atau sudah malam. Yang asal, waktu asal. Mana lebih dahulu? Siangnya atau malamnya? Waktu petang. Siangnya kan, siang baru malam kan. Itu bila kita berbuka dan tersilap, kita fikir sudah apa? Malam tapi masih siang, maka mana puasa kita batal. Sekarang kita balik waktu sahur. Waktu sahur. Itu yang asal malam atau siang? Waktu sahur. Malam atau siang? Sahur. Malam, kan? Malam. Bila kita bangun, kemudian kita yakin masih malam, selepas makan sahur, rupa-rupanya sudah masuk waktu subuh. Hanya kita tak perasan. Maka sahur kita masih dikira, hukumnya masih dikira waktu sebelumnya, waktu asal. Waktu malam. Jadi puasa kita sah atau tidak kalau sahurnya seperti itu? Sah. Sementara buka tadi, bila kita tersilap, bukanya belum masuk waktu buka. Kita yakin sudah masuk waktu buka. Rupa-rupanya masih siang. Puasa kita batal karena kita berbuka pada belum masuk waktunya. Itu maksud a'asu baku makana ala makana. Contoh yang mudah kalau itu pening. Lepas sembahyang maghrib. Maknanya masa sembahyang kita ada wudu atau tidak? Lepas masa sembahyang ada wudu atau tidak? Ada. Lepas sembahyang maghrib kemudian kita makan. Makan kita tengok berita terkini. Alhamdulillah, setelah tengok berita TV. Kenapa alhamdulillah? Akhirnya krisis selama 1 minggu sudah selesai. Alhamdulillah sudah selesai. Untuk sementara selesai. Walaupun tak tahu panjangnya. Nak tengok TV, tengok berita TV. Apa kena-mengena dengan senyum gelak tadi? Kan? Kemudian dah tengok TV, dah bla bla bla, dah habis TV, dah ni, kemudian dah apa lagi ni, pukul 9.30, pukul 10, nak sembahyang Isya. Ingat sembahyang Isya. Ingat tadi, lepas sembahyang Maghrib. Masa Maghrib tadi, suci, betul? Suci, dari hadas suci. Lepas itu, lepas tu makan, dia masih suci. Ketika pukul 10, nak sembahyang Isya, dia ragu. Tadi saya batal belum ya? Batal belum. Ini daripada sebab tadi batal atau tidak asalnya? Asalnya batal atau tidak? Tidak batal kan asalnya. Kemudian yang dilakukan batal suci. Batal tidak. Yang asal mana yang asal? Suci. Kan yang diragukan apa?
agak-agak kalau nak terus sembahyang Isya pukul 10 atau pukul 10:30 malam, perlukah berwudu atau tidak perlu berwudu? Hukum asal baqa'u makana. Yang asal. Jadi asalnya suci atau hadas? Suci. Kalau itu perlu wudu atau tidak? Anda tidak perlu berwudu. Tadi batal ke tidak? Batal ke tidak? Batal. Tidak, sebab asal memang tidak. Itu namanya baqa'u makana itu begitu. Jadi yang kita yakini sucinya, yang kita ragui batalnya. Jadi yang panduannya macam mana? Panduannya yang asal tuh. Nak berbuka, yang yakin kan pasti siang. Kan? Yang yakin pasti siang sebab kita puasanya siang hari. Tiba-tiba tersilap, ya batallah puasanya. Sementara sahur, yang yakin masih malamnya. Rupa-rupanya tersilap sudah masuk waktu subuh. Puasanya dikira lambat sahur. Dikira soh. Lah kan yang bakau makanan semuanya. Sekarang lepas sembahyang maghrib makan. Masa makan itu pula tanpa disengajakan. Tiba-tiba mengeluarkan karbon dioksida. Taklah kuat sangat. Taklah kuat sangat. Ya sikit ya. Mana sudah batal. Kemudian tengok TV, kemudian makan bla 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 bla. Pukul 11 nak sembahyang Isya. Sekali nak sembahyang Isya pula tadi batal. Wudu ke belum? Wudu belum. Wudu belum. Wudu belum. Dalam fikiran dia. Wudu ke belum? Sudah wudu ke? Sudah belum? Mana yang nak dipegangi? Wudu ataupun belumnya? Belum kan tadi asalnya apa ini orang ni? Hukum asal apa? Batal kan? Hukum asal batal. Itu yang yakin, itu namanya baqa'u makana. Hukum asalnya batal. Kemudian setelah nak sembahyang Isya, dia wudu ke belum? Wudu ke belum? Apa yang dipegangi? Belum atau sudah? Belum. Mana kalau sembahyang Isya perlu wudu atau tidak? Perlu berwudu. Faham maksudnya? Lepas maghrib suci. Kemudian pukul 11 nak sembahyang. Tadi batal belum? Belum. Karena asalnya suci. Lepas maghrib terbatal. Pukul 12 nak sembahyang Isya. Tadi batal. Dah wudu ke belum? Wudu ke belum? Jawapannya belum wudu. Jadi kena. Itu maksud al-baqa'u makana ala makana. Suatu bila tersilap berbuka, belum masuk berbuka, dia fikir sudah maghrib karena baru bangun tidur, kemudian gelap terus makan, rupa-rupanya masih kurang 10 minit. Puasanya batal, orang tu kena bayar lepas nanti lepas raya, ketika orang pergi raya, hari kedua, ketiga, ente kena puasa. Beza halnya dengan jika sekiranya pada waktu pagi baru bangun tidur, kemudian terus makan karena sahur sebab dia fikir masih malam. Lepas makan tengok jam atau ada apa, rupanya sudah lepas subuh. Anaknya baru bangun, ayahnya apa nak? Makan sahur. Apa yang makan sahur? Saya baru balik dari surau. Anaknya baru balik daripada surau sembahyang subuh. Sebab pagi itu gelap gulita, pagi itu hujan. Jadi dia fikir malam. Puasanya dikira sah atau tidak orang tua tadi? Sah, teruskan puasa hingga petang hari. Lainlah kalau dia berbuka pukul 5 petang, bukan yakin bahwa itu dah masuk waktu buka. Bukan karena yakin, tetapi terlupa. Itu lain hukumnya. Pukul 5 petang, tiba-tiba makan. Makan bukan karena yakin sudah masuk waktu berbuka. Pukul 5 boleh buka atau belum ya? Belum. Kalau dia yakin bahawa itu sudah pukul 7, kemudian berbuka dan ternyata silap, macam mana puasanya? Batal. Sekarang kalau pukul 5, makan.
Dan makan itu bukan karena niat nak berbuka. Karena terlupa yang dia sedang berpuasa. Itulah. Tak ingat langsung yang hari itu dia sedang berpuasa. Tak macam mana buka terus makan. Sekali dah habis makan, nambah pula tu. Ditegurlah oleh orang rumah. Kenapa dia buka? Iyalah, saya puasa lah. Ya, tak payahlah dimuntahkan. Puasanya batal atau tidak? Tidak. Puasanya sah. Tidak batal. Teruskan, saya tunggulah 2 jam lagi. Nanti bila masuk waktu berbuka, bukalah sama-sama. Walaupun perut sudah kenyang. Inilah rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi beritahu kerana Allah qad at'amahu wa saqahu. Allah telah memberinya, dia makan. Allah telah menjamunya, ia minum. Syukuri sajalah. Ya, tidak batal. Orang makan sedang puasa, tak batal. Walaupun, ini dari segi hukum ya, jangan kata patut tak patut, saya cerita hukum. Walaupun mungkin satu hari tadi, dia lupa 3 kali. Ya, maklumlah. Sekarang dah pukul 9.30, makan. Baru makan satu, minum pula. Puasa. Iyalah puasa. Dah. Tak apa. Salahnya Allah Maha tahu ya, kalau betul-betul lupa ni bukan melupa. Betul-betul lupa. Betul-betul bukan seng. Betul-betul bukan seng. Sah. Tunggulah. Iyalah. Dah kemudian bekerja lagi, penat lah, tengah hari, penat. Bangun lepas zuhur, minum lagi. Lagi. Kalau jamaah bicara tentang hukum, walaupun 3 kali nanti lepas asar makan lagi, tetap sah puasanya. Tapi mungkinlah di sini mungkin adalah maksimum dia tengok adat lah. Kalau setiap jam tu lupa, itu saya yakin malah tidak wajib berpuasa. Tiap jam terlupa katanya. Tiap jam makan begitu. Macam mana kamu? Lupa lah. Ya kalau dah tiap jam lupa, wahab pinggan yang tadi pun belum dibasuh. Dah kedua lagi. Nah, mana tak payah. InsyaAllah dia tak wajib puasa. Jadi dia orang tak mukallaf lagi lah. Sudah tidak mukallaf, tak wajib atasnya kewajiban. Dah gugur kewajiban puasa. Kan orang wajib puasa itu mesti orang mukallaf, akil baligh. Jadi orang ni mungkin tidak akil lah walaupun sudah balik. Ya, senanglah. Senang. Jadi hati-hati itu, walaupun digalakkan untuk menyegerakan berbuka, pastikan sudah masuk. Idza tahaqqaqa, apabila telah betul-betul yakin. Kalau kita masih belum yakin, kita makan, kemudian ternyata belum masuk waktunya, batal puasa kita. Berbeza dengan waktu. Ini kaidahnya. Al-aslu baqa'u makana ala makana. Contoh yang mudah seperti mana tadi wudu tadilah. Asalnya bersih, suci. Kemudian meragukan. Tadi wudu kah belum? Wudu kah belum? Betul. Batal atau belum? Batal atau belum? Belum. Kalau asalnya batal, kemudian nak solat. Setelah 4 jam baru nak solat, kemudian tadi batal wudu belum? Wudu belum? Wudu belum? Belum. Begitulah. Itu maksudnya. Ya contohlah. Yang yakin mestikan yang ya contoh macam solat. Macam solat biasanya yakin jumlah. Kalau orang lupa tentang rakaat, yang yakin biasanya yang bilangan sedikit atau yang banyak. Kata 3 atau 4, 3 ke 4, 3 4. Mana yang yakin akhirnya? Mesti 3, takkan yang yakin 4. Yang diyakini pasti 3. Yang diragukan 4-nya. Sebab itu berpegang padalah 3 saja. Jangan 4-nya. Walaupun ternyata solat isya-nya 5 rakaat, tak jadi masalah. Katalah solat isya lah. Ini sebenarnya 3 rakaat ke 4 rakaat? 3 rakaat ke 4 rakaat? 3.
Ya, kena tambah lagi 1. Walaupun ternyata mungkin salat isyanya menjadi 5. Tak jadi masalah. Tapi kalau ragunya itu pelik, ya mungkin masalah lah. Salat subuh punya, nanti 3 ke 4? 3 ke 4? Oh, 3, 4. Ustaz kata 3, 4, 3. 3, tambah lagi 4. Ini salat subuh mah. Itu dah. Itu teruk lah. Sekali dah 4, baru yang, subuh lah, macam nak kurangi. Sudah terlalu 4. Al-aslu tibaka'u makana ala makana. Jadi asalnya suci. Masuk rumah umpamanya. Rumah nak sewa rumah orang. Dan orang tu katalah asalnya orang bukan Islam. Katanya dahulu dia bela anjing. Orang itu. Tapi kita tahu anjing itu diletak di mana? Ya, anjing ini pemeliharaan juga mungkin sana. Kita masuk jadi penyewa rumahnya. Macam mana nih? Perlukah saya menyamaknya nih? Kalau menyamak, mana yang aku sama nih? Katanya rumah ini dahulu ada anjing, katalah. Jangan-jangan di sini dijilat. Jangan-jangan di sini dijilat. Jangan di sini. Ya, tidak perlulah ragu sehingga akhirnya rumah akhirnya dibasuh semua dengan air banjir. Air banjir tak payah campur dengan tanah karena sudah campur tanah kan. Mana yang kita yakini lah. Asalnya bersih, ya bersih lah. Selagi kita tidak yakin, sudah. Al-yakin la yuzalu bisyak. Begitu, ya. Tahaqqaq wa'u bi yajul amal bi qaulihi. Atau kita yakin dengan berita yang disampaikan oleh seorang yang kita yakini kebenarannya. Dan alasannya ialah kenapa disuruh menyegerakan berbuka dan melakukan sahur tadi dalam hadis yang dijatakan tadi, mukhalafatul yahud wan nasara. Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, ta'jilul fitri mustahabbun wala yukrahu ta'khiruhu. Menurut pendapat Imam Asy-Syafi'i pernah berkata, menyegerakan berbuka itu adalah digalakkan. Mustahabbun, disukai. Tapi wala yukrahu ta'khiruhu, tapi tidak dikira makruh bila lambat. Ini pendapat Imam Syafi'i ya. Imam Syafi'i berkata, menyegerakan berbuka itu digalakkan, disukai, amat-amat disukai. Tapi jika orang itu melambatkannya pun tidak dikira makruh. So macam mana tu ya? Kalau lambat tidak dikira makruh, tapi kalau segera disunatkan. Pilih mana tu ya? Ya, pilih yang sunatnya lah daripada. Kan buat yang sunat tentu lebih baik daripada meninggalkan makruh. Alasannya yakni tsumma atimmus syiyam ilal lail. Dan perkataan ila itulah jamaah sekalian, yang betul ila, ini ya. Ila, ini kita coba tadabbur sedikit. Ila apa bahasa Melayunya? Ila ini. Tadi bahasa Melayu ke kan? Kepada. Ke atau kepada? Ilal masjid. Adhabu ilal masjid. Saya nak pergi ke masjid. Ursir risalah ila Muhammad. Saya kirim surat kepada. Saya akan keluar rumah nanti bila kaya ilal maghrib. Sehingga. Jadi ila ini dalam bahasa Arabnya, ini ila. Nah, ila. Faidah ila itu yakni menunjukkan intihaul ghayah. Intihaul ghayah. Lizzamani awil makani. Itu makna ilah. Pengertian ilah. Terpulang nak terjemahkan dalam bahasa apa, tapi pengertian ilah itu seperti itu. Intihaul ghayah. Bizaman wal makan. Intiha itu maknanya penghujung, penamat. Intihaul ghayah maknanya had akhir.
Goyah itu goyah, penghujung, penamat, intiha itu habis. Jadi penamat, had akhir. Sama ada dari segi masa atau dari segi tempat. Contoh umpamanya di dalam ayat wa atimmus syiyam ilal lail. Lail ini zaman atau makan? Lail. Lail maknanya malam. Itu zaman atau makan? Zaman. Puasa itu siang hari. Puasa itu kan siang hari. Selepas siang adalah malam. Jadi kalau kita boleh bayangkan, siang dan malam ini, kan siang ini ada had akhir. Betul. Siang ini ada had akhir. Penghujung siang itu, bila siang sudah berakhir, terus dia masuk waktu malam. Jadi berakhirnya siang itulah yang menjadi penamat puasa. Ila itu memberi makna begitu. Tunaikan puasa, sempurnakan puasa hingga siang itu tamat. Tamatnya siang, yakni masuk waktu malam. Sebab itu kita tidak boleh berbuka selagi siang itu, waktu siang itu belum berakhir. Atau kita tidak boleh berbuka sehingga malam itu belum bermula. Itu dipanggil ilah itu begitu. Ilah. Itu namanya makan. Zaman. Kalau makan, contohnya, Subhanalladzi asra mi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Allah SWT berfirman, Maha suci zat yang telah mengisrakan hambanya daripada masjidil haram ilal masjidil aqsa. Apa itu? Ke itu maknanya jarak antara masjidil haram dengan masjidil Aqsa, kan ada jaraknya. Jarak terakhir, bila sampai penghujung, dah selepasnya tu masuk kawasan Masjidil Aqsa, itu namanya ilah. Batas akhir. Intihaul ghayah. Bukan dah masuk. Bukan dah masuk. Jadi begini maksud saya. Contoh mudah ya. Ini memahami bahasa Arab ya. Kalau saya kata, saya membaca Al-Quran katalah, saya baca Al-Quran, juzuk 2, katalah. Juz'us Tsani, katalah. Kepada, hingga, juzuk 2. Juzuk 2 macam mana bunyi dia? Juzuk 2. Sayaqulus sufaha'u, kan? Okay. Atau gini, saya baca Al-Quran hatta juzuk 2. Apa Melayunya? Yang atas apa Melayunya, yang bawah apa Melayunya? Yang ini ilah, yang ini hatta. Saya baca Quran ila juzuk 2. Maksudnya, saya baca Quran sampai juzuk 2. Yang bawah, saya baca Quran sehingga juzuk. Apa maksudnya? Ada serupa atau sama? Lain. Yang lainnya di mana? Kalau saya bagi tahu, malam tadi saya baca Al-Quran ila juzuk 2. Apa yang jamaah faham daripada makna saya? Saya berhenti di mana? Gitulah. Saya berhenti di akhir juzuk pertama atau saya berhenti dah masuk juzuk kedua? Untuk yang pertama. Akhir juzuk pertama. Masuk juzuk kedua. Ya, kalau begitu betul lah, sebab hanya perlu 2 jawapan. Sekarang yang bawah. Malam tadi saya baca Al-Quran hatta juzuk 2. Jamaah faham yang mana? Saya baca Al-Quran, saya berhenti di mana? Hujung juzuk pertama. Jadi juzuk kedua saya dah baca atau belum? Ada yang sudah, ada yang belum. Betul juga. Ya, cikgu tahu, mesti cikgu lebih tahu lah. Jamaah sekalian, bahasa rupanya beza. Ilah ini kan tadi nyatakan apa ilah? Intihaul ghayah, had akhir.
had akhir maknanya sebelum juzuk 2, juzuk berapa? 1 kan? Maknanya kalau saya kata ila, saya membaca Quran itu berhentinya pada kalimat terakhir juzuk 1. Maknanya juzuk kedua, kalimat pertama juzuk kedua pun saya belum baca. Itu kalau ila. Tapi kalau hatta, juzuk 2 dah termasuk yang saya ada nampak bisa atau tidak? Ya? Apa ya? Okey, Quran kata berwudu, macam mana Quran kata? Faksilu idza kuntum ila solat. Bila kamu mendirikan solat, nak solat, yakni faksilu wujuhakum. Basuh muka, wudu. Kena basuh muka. Wa aidiakum, dan basuh tangan. Ilal marafiq. Ada tak di situ? Ilal marafiki. Apa terjemahannya? Ila. Marafiq ni, elbow. Kita terjemahkan apa Melayu? Ilal marafiq, dan basuhlah tangan kamu ilal marafiq. Hingga atau ke. Baik, apa mana ila tadi? Intihaul ghayah. Kalau begitu basuhan tangan, kita basuh tangan, mana had akhir? Siku. Kalau itu siku termasuk atau tidak? Lah, lu tukar pula tadi. Saya baca Quran ila juzuk 2. Di mana tadi saya berhenti? Kalimat terakhir juzuk 1. Jadi juzuk kedua masuk atau tidak? Walaupun hanya satu patah kata? Tak masuk. Jadi kalau Allah kata basuhlah tangan kamu ilal marafiq, mana siku masuk atau tidak? Hakikatnya tak masuk. Ini khat akhir. Itulah ilah ini. Atimus siyam ilal lail. Sempurnakan puasa ilal lail. Maknanya malam masuk masa puasa atau tidak? Tidaklah, berakhir siang saja. Itu namanya intahul. Hanya Nabi bagi contoh. Isbahul wudu namanya. Menyempurnakan wudu, melebihkan. Walaupun hakikatnya kalau ikut Al-Quran, basuh apa namanya ini? Siku ini tidak wajib sebab Allah suruh hanya di sini saja. Jadi kalau kita betul-betul bakhil lah, bukan bakhil. Betul-betul ikut Quran atau di sini dibungkus. Sebab Al-Quran kata ilah. Tapi Nabi kata ghurran muhajjalin. Sempurnakan wuduk kamu itu. Bila basuh muka tu sempurna sampai ini. Bila basuh tangan lebihkan. Nanti kesan-kesan wuduk tu akan nampak. Jadi kalau kita lebihkan itu lebih sempurna karena lebih berhati-hati. Coba kalau kita ngam-ngam. Bagaimana kalau tak betul ngam-ngam? Walaupun jika ngam-ngam pun sebenarnya sudah sah. Tapi macam mana nak pastikan ngam-ngam? Supaya kita yakin bahawa basuhan itu pasti menepati dilebihkan. Walaupun hakikatnya perintahnya hanya ilah. Lainlah kalau Allah kata basuh tangan kamu hatal marafiq. Kalau hatta maknanya basuhnya kena. Tahu tak makna ilah ni? Inilah makna ilah ni. Jadi ilal lail ilal. Sebab itulah selagi siang belum habis, Anda tidak boleh berbuka. Berakhirnya siang itu bermakna bermulanya malam. Sebab itu dipanggil intihaul ghayah. Nabi dahulu berjalan Isra dari mana? Berakhirnya jarak antara Makkah betul hingga sempadan Masjidil Aqsa. Makna perjalanan Nabi tidak melepasi atau tidak? Masjid Aqsa. Dalam peristiwa Isra, Nabi melepasi Masjid Aqsa atau tidak? Melepasi atau tidak? Ya tidaklah, sampai Masjid Aqsa kan had akhir itu. Begitulah. Basuhlah tangan kamu ilah. Jadi kalau Al-Quran ilah tu ini had akhir. Akhirnya selepasnya itu tidak termasuk wajib. Tapi Nabi bagi contoh lebih tujuannya yakni pertama ikhtiyat itu betul, keduanya nanti ada kesan memancor. Jadi mancornya itu biar lebih sikit lah. Lagi pula, bila kita buat lebih, mana kita yakin. Walaupun jika sekiranya kita terlalu rigid, sebelum wuduk, balutlah yang atas ni. Buah plastik, nanti bagi apa tu? Ambil brus.
Iya, itulah kalimah ilah ni. Kalimah ilah. Sebab itu ulama berbeza tu kerana mereka faham betul makna kalimat tu. Ilah bukan semata-mata apa ya, ke atau kepada. Ima bermakna zaman, wa ima bermakna apa? Tempat. Macam tadi lah, kalau saya kata, malam tadi saya baca Al-Quran ila juzuk 2. Maknanya, jamaah kena faham, saya hanya berhenti pada kalimat terakhir juzuk pertama. Kalimat pertama juzuk kedua, saya belum baca. Tapi kalau malam tadi saya baca Al-Quran hatta juzuk 2. Saya tidak berhenti pada akhir juzuk pertama. Maknanya, sebagian juzuk kedua saya dah baca, walaupun tidak habis. Faham? Itu maknanya intihaul ghayah. Ila itu. Saya tidak tahu terjemahan Melayu yang lebih tepat, ke atau kepada, ke atau hingga, saya tidak tahu. Sebab saya tidak mengajar Melayunya itu. Itu tanya Dewan Bahasa dan Pustaka lah. Apa bezanya kepada, ke dan hingga. Tapi kalau bahasa Arab, jelas sekali perbezaannya. Ila itu haddun, intihaul ghayah. Katalah kalau umpamanya, saya potong kayu ini, kayu itu panjang 10 meter. Saya memotong ila banyak, meter yang kedua. Ila meter yang kedua. Tolonglah awak potong kayu itu hingga meter yang kedua. Jamaah potongnya di mana? Ila meter yang kedua. Jamaah memotongnya 1 meter atau 2 meter. Potonglah kayu itu hingga meter kedua. Maknanya kita potong di hujung meter kedua, meter pertama. Meter 1. Jangan, jadi orang itu hanya minta pada kita 1 meter saja. Faham ya? Jadi betul-betul ngam-ngam itu. Ni berapa cet kain ini, nak berapa potong, ni berapa nak. Tak apalah, you potong saja hingga kan berapa meter sebenarnya? 6 meter. Tak apalah, you potong hingga meter yang ketiga lah. Tak, kalau gunakan ilah tu maksudnya begitu. Faham ya? Jadi ingat sahaja ilah itu intihaul ghayah. Itu saja. Sebab kalau jamaah fahami nanti ilah tu kepada, ilah tu hingga, ilah tu susah nanti. Jadi ibarat siang dan malam. Siang malam ini kan berhimpit. Berhimpit. Tak ada jarak. Begitu siang berakhir, pada saat itu malam bermula. Itulah. Begitu siang itu berakhir, maka malam itu bermula. Sebab berhimpit. Dan puasa itu Allah suruh kita sempurnakan hingga berakhirnya siang. Bila siang berakhir, terus buka. Nah, terus segera berbuka, itu hukumnya sunnah. Hukumnya sunnah. Hanya sekarang lebih mudah lah. Pada zaman dahulu susah. Sebab zaman dahulu jam belum ada. Sekarang sudah ada jam, tengok jam sajalah. Pada zaman dahulu belum ada. Ketika dahulu belum ada jam pada zaman Nabi pun disuruh menyegerakan berbuka. Sedangkan tidak mudah menyegerakan berbuka atau melambatkan sahur. Apalagi sekarang. Habis sekarang. Faham ni ya? Itu kata Imam As-Syafi'i dan kebanyakannya memang begitu. Tujuannya tadi sudah jelas, supaya puasa kita ini menyalahi mukhalafatul kuffar, mukhalafatul yahud, mukhalafatun nasara. Baik, itu saja ya mas sekalian untuk sementara, hanya sempat saya sampaikan takjil fitr. Takhirus sahur nampaknya belum. Di sini saya sediakan agak banyak ini. Ya, saya ingin mengajak jemaah sekalian memahaminya terus menggunakan bahasa aslinya, bahasa Arabnya. Jangan bahasa Melayunya, nanti bingung. Sebab saya yakin kepada, itu kan nanti lain cerita tata bahasanya. Kalau ke itu tempat, kalau orang kepada. Kan begitu nanti akhirnya. Kalau waktu ke atau kepada? Hingga kan, kalau waktu hingga. Bila awak ni, bacalah Al-Quran daripada maghrib hingga. Waktu jadi hingga pula. Bahasa Arab boleh ila, boleh hatta, terpulang. Kalau perintahnya ila, apa maknanya? Bacalah Al-Quran ila waktil isya. Maknanya, begitu masuk waktu isya, kita mesti
berhenti. Gitulah. Bacalah Al-Quran hatta waktu isya. Walaupun dah masuk waktu isya, Anda masih boleh baca. Itu kalau Melayu nanti susah nanti. Kalau orang kepada, kalau tempat ke, kalau waktu hingga. Kan susah tuh. Ya nak bezakan itu tanya Dewan Bahasa dan Pustaka. Saya hanya masih tahu kalau bahasa Arab lain. Intihaul ghayah itu untuk ilah. Satu di antara maknanya ya. Sebab bahasa Arab ni jamaskan, ilah ini maknanya bukan satu. Makna ilah ini faedahnya bukan hanya satu. Satu di antara faedahnya menunjukkan intihaul ghayah, batas akhir. Bagi sesuatu masa ataupun tempat. Makna yang lain ada lagi. Tuh, dalam Al-Quran, ilah ini maknanya, pengertian ilah itu banyak, begitulah maksud saya. Dan saya yakin, jamaah telah belajar tadabbur itu pasti dijelaskan. Ilah ada berapa? Pengertian ilah dalam Al-Quran. Bukan satu ya. Fi, maknanya bukan hanya di aja dalam Al-Quran. Fi itu macam-macam pengertian dia. Ini. Ba, satu huruf. Ba, bi. Wih, banyak makna dia. Sehingga dengan memahami, itu nanti memahami makna ba umpamanya yang pelbagai itu, pemahaman kita pada ayat itu menjadi lebih tepat gitulah. Sebab maknanya bermacam-macam. Itu ya sempat disampaikan, insyaallah kita sampai pada masa depan. Wallahu alam, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu shalihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para jemaah dirahmati Allah. InsyaAllah jumpa Ustaz sekali lagi minggu depan ya. Hari Ahad. Itu Asmaul Husna dan juga dosa-dosa besar ya. Dan untuk hadis 2 minggu lagi ya. Patutnya lepas ini ada kelas Ustaz Azaruddin. Tapi beliau tak ada di sini. Beliau ada di Palestin. Jadi kelas dia ditangguh ke minggu yang ketiga ya. Minggu yang ketiga, hari Ahad yang ketiga. Jadi itu sajalah. Jadi kita ada banyak masa lagi untuk menghabiskan roti canai di belakang sana. Jadi selagi tak habis jangan balik, itu nasihat saya ya. Kalau tidak dia akan membazir. Jadi tolong habiskan. Itu saja pengumuman saya ini. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu lagi, ayam kampung baru sampai semalam. Siapa yang berhasrat nak beli ayam kampung boleh ke belakang sana.